Petang-petang tengok cerita hantu bungkus dekat tepi. Jangan lupa subscribe YouTube saya, Amani Zahira. Okey, selamat datang kawan-kawan. Selamat datang channel. Selamat datang nombor 1 di Malaysia. Amani nak kakak main apa? Kakak main masak. Stay at home. Stay at home. Kalau kawan-kawan masak kat rumah. Ayah nak masak guna minyak ke guna elektrik? Guna Boleh gantung. Ada tempat gantung eh? Ada. Tempat aku lah tu. Macam ni ke macam ni ya? Dekat sini ke dekat sini? Kita mana tak ingat? Oh, tempat pegang dia kat sini. Lagi? Kadang-kadang jadi tempat letak makanan. Ayah tahu Amani tengah nyanyi lagu apa? Lagu apa? Lagu Sabtu Class. Yang tu betul lah. Betul. Ni mainan. Betul lah tu. Kat rumah siapa mana? Kat rumah Mami ada. Ada apa? Archery betul. Ya. Yeah. Benda tu tajam. Ha-ha. Dia bukan macam ni tapi dia punya pucuk je. Baling je macam tu. Apa yang nak buat macam ni? Kenapa? Ke atas benda dia kat bawah je mana ni? Putri. Aduh, kat sini lah kita pegang je. Okey. Kalau pegang kan berat. Okey, kita masak. Dah, dah siap. Mana dia dah siap? Ibu ni main handphone, Kau ada lama ni rutin. Masak-masak. Oh, masa tengah PKP kakak main-mainan masak-masak? Kadang-kadang main golf juga. Cantiknya macam betul lah. Kosong. Tu tempat masak ke? Tempat masak. Tadi dah masak ayah punya. Cuba try masak. Sayur. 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 Sayur.
dah masak nasi. Masak nasi. Tu periuk pun perut betul dah. Entah nanti letak kat belakang. Yang ni kan boleh tak letak telur kecil kat sini. Letak telur puyuh basuh goreng kat belakang. Ha. Tapi kat belakang tempat besar. Ni kecil je benda ni. Basuh habis akan right. Nanti. Kepala standby. Okey. Amani duduklah senang. Cuba duduk. Hari tu ayah ajar kita duduk. Ha, macam tu ha, senang. Satu, dua, tiga. Ha, tu jadi. Uyo. Lagi? Duduk lagi. Lagi sekali. 10 2 3. Oi, tak kena. Tak kena. Ke sini lah. Kenapa kena fokus dekat sini ha? Fokus dekat nombor 75 tu. Nombor 75 tu 50. Uyo. Bagus weh. Tadi kena dekat 20 tadi. Jadi 50 lah. Dekat sini berdekat. Kawan-kawan yang jangan ni boleh letak list kat sini. List? List apa yang orang dah minta. Ya, uyo. Bagus. Campur semua mari dapat berapa? Empat puluh sen minta dekat ibu sana. Ibu bagi macam ni je. Okey lah tu. Tengah masukkan jarum. Jarum? Untuk kalau orang dah beli, kita letak kat sini. Dia punya kertas. Ha, ni kertas yang punya tadi. Kat sini. Ha. Tak masak lagi ke? Tengah masak. Aku sakit kaki. Dah pukul berapa dah ni? Lapar dah ni. Kuaci lupa. Ha, masak kuaci. Nak masak kuaci. Letak satu mana nak rasa. Letaklah 10. Baiklah. Letak dalam semua tu. Macam masak lah. Ha. Okey dah. Cukup. Goreng. Goreng. Padahal goreng ni pun. Bagi ibu mana ibu? Amat ni bagi tahu ibu kita masak kuaci. Ibu, kuaci. Kuaci betul. Tak. Ni elektrik punya. Tapi elektrik punya tak sedap. Ayah suruh ni kan? Kuaci kan? Kuaci. Goreng. Satu. Satu goreng satu. Okey. Dah masak dah tu. Dah masak. Tutup. Nak makan? Pinggan mana takkanlah makan macam tu. Sekejap. Dah basuh. Basuh dah siap basuh. Dah siap basuh dah? Makan! Ni? Haa. Boleh makan ke kuaci ni? Boleh lah. Buka lah dia punya ni. Kuaci kena goreng ke? Kena lah. Baru boleh makan. Ya. Sampah? Buang kat sini? Eh! Ya, ya dah gigit lah. Nanti jangan. Buang ni. Jangan! Kita ambil tisu kejap. Buang kat sini sekarang. Sini. Sini. Ini taruh bawah.
tu. Taruh sini. Yang ni taruh sebelah sini. Acari pula. Okey, acari susun macam ni. Tak payahlah tolak tu. Kawan-kawan, kalau kawan-kawan bosan waktu PKP, mainlah mainan yang ada kat rumah korang. Tunggu baca buku. Mungkin cikgu banyak bagi latihan kat sekolah. Zahira malas-malas ngaji. Itu main-mainan apa ni? Ni main robot. Oh, kakak. Goreng lagi tau. Kakak mainan masak-masak. Goreng kuaci lagi. Maknanya satu mangkuk. Kalau bosan saya nak kawan-kawan makan kuaci. Nek. Garam tak larut. Zen. Kita suka yang yang mutu punya. Kalau orang jual kat kedai kan, yang lain. Masuk dia lain. Yang ni tak sini dulu. Dah apa tu? Mainan apa pula? Mainan Kesha. Kesha nak ambil bateri dia. Ambil bateri. Nak ambil bateri. Lepas tu, Aman ni nak main Kesha ni. Batu dah siap batu. Dah masak ke tu? Dah. Dah masak sini satu. Buang kat sini. Di situ lah. Buang kat sini. Salah orang makcik. Ada lagi manis. Boleh buka tak? Manis screwdriver dia. Betul screwdriver dia tapi kecil. Guna gunting lah. Gunting. Bukan cuti-cuti ni buat apa. Bagi-bagi Zahira dengan Amani main-mainan. Sampai pukul tengah hari. Petang-petang tidur. Petang-petang tidur. Malam-malam buat kerja. Petang-petang tengok cerita tu bungkus dekat tepi. Baik tu? Jangan pandang belakang. Tengok hantu bungkus Cina. Taklah. Hantu Cina. Tengok hantu bungkus dekat tepi. Kawan-kawan saya buat tanya kan? Per morning. Rutin Amani. Ni dah dia main-mainan. Mainan Kesha dengan robot. Amani nak susun makanan. Makanan untuk jual. Kakak buat apa? Makan kuaci. Makan kuaci. Bukan boleh masak-masak? Haa. Lupa nak goreng. Makan. Sebab dia dah tutup. Ni orang dia robot. Dia ambil bakul kat sini. Kawan-kawan, ni lah morning routine Amani Zahira. Okey. Amani buat apa tu? Amani nak main Kesha untuk dapur. Okey. Orang ni. Dia... Zahira buat apa? Zahira main-main masak-masak sampai bakul kuaci. Wah, dia ambil bakul. So dia ambil beli-beli. Dia nak beli ini. Beli ini. Sekejap. Ini. Beli ini. Beli apa ini? Ini. Dia nak beli sugar milk. Cube sugar. Fresh milk. Hot drinks. Sekejap ya. Dia nak beli butter cookies. Lepas tu dia nak beli susu, milk. Masak ke kuaci? Masak kuaci lagi. Milk strawberry. Lepas tu dia nak beli kicap. Okay, dia dah siap beli. Ni dia nak beli. Nak beli carrot lah. Dia nak beli carrot. Jangan lupa subscribe YouTube saya, Amani Zahira. Okay, bye. Jangan lupa subscribe.
Amani Zahira. Okey, bye.